KTV TV KPM. Salam sejahtera. Anda sedang menonton sukses SPM 2021 Percutan bersama dengan saya, Sean Stevens, selaku hos anda. Dan untuk hari ini, mata pelajarannya adalah fizik di mana kita akan memberi fokus kepada kertas satu. Dan mungkin anda akan cakap, eh, fizik tu susah lah. Eh, macam mana nak dapatkan markah maksimum untuk kertas fizik ni? Eh, Format dia macam mana? Ha -ha, jangan risau kerana hari ini kami akan kongsikan kepada anda format bagaimana anda boleh mendapatkan markah maksimum untuk kertas satu fizik. Tapi sebelum tu, jom kita tengok siapakah guru penyampai untuk hari ini. itulah dia cikgu kita pada hari ini ala cikgu Nisa. Hai cikgu. Hai Sean. Sihat cikgu? Alhamdulillah sihat. Sean macam mana? Okey, sangat-sangat sihat. bagus. Uh, <laughs> Okey, dah untuk hari ini cikgu apa mm. yang kita akan fokus pada hari ini? Okey, hari ini kita akan fokus kepada fizik kertas satu. Macam Sean cakap tadi, macam yeah. mana murid-murid di rumah nak dapatkan markah maksimum kan ah. maksimum yang uh, yang boleh yeah. hari ini cikgu akan kongsikan beberapa tip penting uh -huh. uh, supaya murid-murid boleh aplikasikan yeah. uh, dapatlah markah yang bagus tu okey okey hmm. baiklah cikgu jom kita mulakan boleh silakan cikgu okey uh, hari ini uh, cikgu akan mulakan dahulu dengan format okey uh, seperti yang murid-murid semua tahu format uh, mulai daripada 2021 ni Kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Okey. Tetapi kertas tiga ni sebenarnya murid-murid, oh sorry, sebenarnya kertas tiga ni murid-murid telah duduki pada 15 Februari yang lalu. Oh, iaitu, dah dah? kertas amali. Dah selesai. Ah. Okey. Yang murid-murid perlu fokuskan adalah kepada kertas satu dan juga kertas dua. Baik. Hari ini Cikgu akan fokuskan kepada kertas satu, tetapi Cikgu akan cerita sedikit tentang markah yang diperuntukkan untuk setiap bahagian. Kertas 1 40 markah, 40 soalan objektif, perlu murid-murid jawab dalam masa 1 jam 15 minit. Yeah. Purata untuk satu soalan adalah 1.9 minit. Jadi oh. jangan buat lebih daripada itu, kurang tak apa. Yeah. Okey, untuk kertas 2 pula berbentuk soalan objektif, soalan berbentuk objektif yang perlu murid-murid jawab dalam masa 2 jam 30 minit membawa 100 markah. Jadi jumlah keseluruhan markah ni adalah 155. Okay, kalau nak dibandingkan ini ini kohort pertama kohort baru Tau Shon. Kalau nak dibandingkan dengan uh, yang lama, format lama dengan format baru masih lagi kekal tiga kertas. Cuma bezanya dulu murid-murid yang ambil SPM sebelum ni, mereka akan duduki kertas ini pada hari yang sama. Pagi masuk sidang satu, kertas satu, rehat sekejap, sidang dua, kertas dua, sambung pula petang, kertas tiga. Tapi murid-murid sekarang hanya fokuskan pada kertas satu, kertas dua sebab kertas tiga ni dah selesai. Ah, ah jadi okay. itu adalah kelebihan. Yeah. Okey, jadi tanpa membuang masa, jom kita tengok macam mana yang apakah bentuk soalan yang ada. Okey, sebelum tu cikgu cerita sikitlah susunan topik yang ada dalam kertas satu ni sebenarnya disusun daripada topik tingkatan 4 sehingga topik tingkatan 5. Ya. Okey, tadi cikgu dah bagi tahu ada 40 soalan kesemuanya. 40 soalan tu sebenarnya dibahagi kepada tiga aras kesukaran. Aras rendah 20 soalan, aras sederhana 12 soalan dan aras tinggi 8 soalan. Jadi Sean nak kata susah tak susahlah Sean sebab ya. kalau Sean tengok Aras rendah dengan sederhana ni 32 soalan ni kat sini membawa 32 markah. Ah. Yang kata susah paper fizik tu lapan ni je. Oh. Ah, ha, okay. okay. Jadi yang uh, apa yang perlu murid-murid lakukan ialah kuasai soalan aras rendah dan aras sederhana. Insya-Allah, murid-murid dapat lulus dengan bagus dengan baik dalam kertas fizik ni. Okey. Cikgu akan kongsikan tip untuk mengulang kaji cara yang berkesan bagi kertas satu. Cikgu bahagikan kepada dua iaitu formula dengan kaedah mengingat Fizik kalau tak ada formula bukan fizik kan yeah, Syanna. Ah fizik mesti nak kena ada formula. Jadi bagaimana murid-murid nak gunakan formula. Jadi cikgu akan beritahu dulu dululah tentang kepentingan formula ni. Sebenarnya formula ni boleh membantu murid-murid untuk mendefinisi, menyatakan definisi. Yang kedua, untuk pengiraan. Nak kira mesti nak kena ada formula. Nak guna formula mana mesti nak kena rujuk formula dan yang ketiga untuk menyatakan hubungan. Okey jadi apa apa murid-murid nak buat dengan formula ni kan? Ya. Dalam kertas peperiksaan percubaan, cikgu percaya dekat situ dah ada dah kertas formula. Jadi ambil kertas formula tu, ambil tengok satu persatu. Contoh cikgu tunjuk. Okey. Jak cikgu nak kena ambil pen dulu. Okey. Cikgu nak ambil pen dekat sini. Okey. A uh, dekat sini kan? Cikgu tunjukkan satu contoh macam formula yang kelima. Ada banyak formula yang akan diberikan tapi bukan semua formula itu disenaraikan dalam ni. Jadi murid-murid kena tahu apa formula yang ada, apa formula yang tak ada. Yeah. Dan formula yang tak ada tu sebenarnya murid-murid boleh jelmakan. Ah. Okey, contohnya yeah. soalan uh, formula bukan soalan lagi. Soal uh, formula yang kelima F sama dengan MA begitu sinonim dengan hukum gerakan Newton yang kedua. Yeah. Okey tapi daripada formula ini, kita tahu A sama V tolak U per T, kita boleh masukkan ke dalam persamaan. Okey, kalau macam ni dia jadi... Right, dan kita akan kembangkan MV tolak MU per dengan T. Okey, masih lagi F, tapi ini dipanggil daya impuls. Oh, ya? Yeah. Ha, ya? Ha, ah. Macam tu juga. jadi, bila nak uh, formula ni tak ada dalam uh, dalam senarai. kan. Okay. Tetapi formula ini diguna pakai dalam kertas satu. Ah uh, tu, tu sebab kalau murid-murid dia tak sedar dia kata formula kat depan ni tak guna. Sebab <laughs> dia kata apa yang formula dia nak guna tak ada. Yeah. Tapi sebenarnya bukan begitu. Ada caranya untuk mengguna pakai formula yang telah disediakan dalam buku soalan. Okey. Uh, ini contoh lainlah kan. Right. Seterusnya cikgu akan a berkongsi tip bagaimana cara mengingat sebab tadi aras kesukaran yang rendah ada 20 soalan okey jadi penting untuk murid-murid mengingat mengingat uh, apakah konsep teori yang ada jadi di sini cikgu kongsikan empat sahajalah cara yang biasa kita gunakan untuk mengingat sesuatu ya. kaedah cangking mnemonic memberi makna ulang dan juga tulis okey yang pertama, contohnya cangking, macam ni sebenarnya cangking ni satu perkataan yang panjang. Kita kelas-kelaskan perkataan tu. Contohnya paling mudah macam kita nak ingat kita punya nombor IC, kan panjang nombor IC kita, tapi kita kelaskan kepada empat nombor, empat nombor, empat nombor. Contohnya, begitu juga dengan cangking ni kita boleh aplikasikan dalam mengingat definisi sesuatu. Uh, konsep. Okey, contohnya cikgu bagi dekat sini ialah muatan haba tentu. Kalau tengok baca muatan haba tentu, ialah kuantiti haba yang diperlukan untuk menaikkan suhu sebanyak bla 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 sampai dekat sini. Uhuh. Macam mana nak ingat kan? Yeah. Jadi, apa kata murid-murid cangking, ha, bahagikan dia. Okey, macam ni, empat perkataan, empat perkataan. Untuk menaikkan suhu, suhu sebanyak mana? Sebanyak satu darjah Celsius. Bagi jisim satu kg bahan itu. Okey, ini dah bahagi kepada empat bahagian. Jadi, murid-murid bahagikan kepada empat bahagian untuk mengingat. Sambil itu, sambil membahagi uh, kepada empat bahagian, bandingkan dengan formula. Formula bagi muatan haba tentu. C sama Q per M del theta. Ha, apa dia? Kalau murid-murid kalau tengok, uh, untuk menyatakan definisi, tengok Q. Q ialah haba. Kuantiti haba yang diperlukan. That is Q. M deltita untuk menaikkan suhu. Deltita. Sebanyak mana nak naikkan suhu? Sebanyak 1 darjah Celsius. Jisim okay. dia M. Banyak mana jisim tu 1 kg. Itu adalah satu cara untuk murid-murid mengingat definisi bagi sesuatu konsep ataupun hukum. Ataupun teori. Okay. Ini adalah kaedah cangking. Wow. Okey. Okay. Kemudian kaedah kedua dikenali sebagai mnemonic. Kalau tengok ini cikgu bagi contoh yang selalu cikgu guna untuk mengingat uh, turutan bagi gelombang elektromagnet. Kalau kita tengok sinar gamma, sinar x, ultra, bla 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 sampai dekat gelombang radio. Susah nak ingat. Jadi kita buat satu ayat mudah untuk kita ingat iaitu guna makeup x untuk nampak merah menyala raw. Oh. Ha jadi kita gunakan macam tu G untuk gamma, X untuk sinar X, U untuk ultra ungu, nampak ni untuk cahaya nampak, inframerah untuk merah, gelombang mikro ni diwakili oleh menyala ya. dan radio diwakili oleh raw tadi. Ha. So ini adalah cara kedua untuk mengingat dengan lebih mudah yang dipanggil uh, kaedah nimoni. Okey. Okey. Ya. Okey, kemudian makna. Maksudnya dekat sini daripada satu-satu simbol um uh, murid memberi makna sendiri. Okey, okay, contohnya macam nak ingat transistor. Transistor ada dua, transistor NPN dan transistor PNP. Pasu kita tengok NPN ni uh, anak panah keluar. Ya. Yeah. PNP anak panah masuk. Tapi bila selalu kita tu kita confuse NPN keluar ke masuk eh anak panah dia? Uh -huh. PNP keluar ke masuk anak dia selalu kan? Okey. Uh -huh. Jadi apa kata kita beri sendiri makna kepada Uh, simbol ini. Okey, okay, contohnya kalau cikgu, cikgu selalu ingat apa yang di tengah. Okey, apa yang di tengah? Yang pertama kita ambil yang lah P. Okey. P ni keluar. Cikgu nak um, nak pinjam logat utara sikit. Ah. P P mana selalu? P keluar. Keluar. <laughs> oh. <laughs> itu maksudnya kita memberi makna kepada simbol itu, memberi makna kita sendiri. Okey. P keluar. Okey. Okey, kalau N nah, masuk. Oh, jadi kita itu. sendiri memberi makna yeah. kepada sesuatu simbol itu sendiri. Kita Baik. sendirilah yang faham. Mm -hmm. Tapi of um um mesti kita kena tahulah makna sebenarnya apa benda di sebalik PNP dan uh, NPN tu kan? Yeah. Okey, uh, mestilah kita tahu uh, di mana tapak pengumpul B dan E. Ini hanya untuk kaedah mengingat. Macam mm. mana kita nak ingat anak panah mana yang masuk, anak panah mana yang keluar? Yaitu dengan memberi makna kepada sesuatu simbol itu. Ah okey. Kemudian kaedah terakhir yang mesti murid-murid buat tadi cikgu dah uh, cikgu dah kongsikan. Yang pertama tadi cangking, yang kedua mnemonic dan memberi makna. Jadi murid-murid kena praktiskan dengan mengulang dan tulis. Kalau tak praktiskan dengan mengulang dan tulis, tak boleh ingat dan tak boleh tahu bagaimana untuk mempraktikkan apa kaedah mengingat yang telah cikgu kongsikan tadi. Okey. Okey. Baiklah cikgu, terima kasih atas perkongsian cikgu tadi dengan format serta bagaimana kita dapat mengingat sesuatu formula ya, ataupun sesuatu ayat yang perlu kita ingatlah untuk peperiksaan nanti. Tapi sebelum kita teruskan apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 pecutan. Didik TV KPM. <tuh>

Cangking lah, ha? tak pernah guna lah. Biasanya main hafal je. Tapi sebab fizik actually okey sebab dia lebih kepada memahami. Kalau faham memang boleh jawab. Macam cikgu cakap tadi kan dia punya formula kan. Mm -hmm. Kalau faham formula dan daripada sana dia punya definisi tu boleh keluar. Tapi dia macam fizik je takkan word by word kan. Asalkan dia punya key points ada baru dapat markah kan. Okay. So, macam contoh macam pendidikan moral tu. KPM kembali menonton sukses SPM 2021 pecutan di mana hari ini kita akan berikan tumpuan kepada fizik kertas 1 dan sekarang adalah untuk soalan aras rendah silakan cikgu okey cikgu akan teruskan dengan soalan aras rendah seperti cikgu dah maklum seperti yang cikgu dah maklumkan sebelum ini ada 20 soalan dalam aras rendah yang perlu murid-murid kuasai supaya sekurang-kurangnya murid-murid boleh lulus dalam yeah. kertas ni Okey, soalan aras rendah terdiri daripada soalan untuk mengingat dan memahami. Memahami, mengingat dan memahami apa? Fakta, konsep, teori, prinsip dan hukum. Okey, jom kita tengok soalan contoh yang pertama. Antara berikut yang manakah kuantiti asas? Okey, mudah untuk mengingat ni dengan cara kan cikgu dah highlight ni kan, warna merah. PJ mass. Ada tujuh kuantiti asas Uh, dalam uh, dalam fizik ni okey okay. so cara, jadi cara untuk mengingatnya adalah pjmas apa dia pjmas p untuk panjang unit m j untuk jisim unit kg m untuk masa unit dia saat s a untuk arus unit dia ampere suhu mutlak iaitu kelvin keamatan berluminosity candela cd kuantiti bahan mol okay. kalau nak ingat semua tak susah nak ingat jadi ingat sahaja PJ Mas. Mas. Ah. Okey kalau tengok daripada sini A B C tak ada kecuali keamatan berluminosity. Jadi itulah jawapan dia mengingat. Ha, ini satu contoh soalan mengingat. Uh, memang dia telah disusun soalan satu adalah tentang kuantiti fizik uh, sama ada kuantiti asas kuantiti terbitan boleh jadi kuantiti vektor. Okey, soalan contoh yang kedua, cikgu bawakan juga soalan yang lebih kurang macam tadi, Sean. Yeah. Okay, antara berikut yang manakah kuantiti asas dan unit SI yang betul? Kalau tengok semua A, B, C, D merupakan kuantiti asas. PJ mass tadi. Uh -huh. Tapi yang berbeza adalah unit. Okey, tadi J sim kg. Tak betul. Arus tadi A Mp. sahaja, yeah. tak ada M. Tak betul juga. Masa dalam saat. H bukan. So jawapan dia ialah Suhu hmm. masih lagi mengingat. Ya. Okey, ingat. Alright, kita sekarang tengok soalan contoh yang ketiga, graf, tentang graf. Graf manakah mewakili hubungan yang berkadar songsang? Okey, jadi kat sini satu lagi cara bila baca soalan terus highlight pada kata kunci yang diberikan. Berkadar songsang. Kalau tengok A, cikgu dah tuliskan tip di sini. A itu adalah untuk graf berkada terus, B bentuknya begitu adalah untuk berkada songsang, C selalu murid salah faham dia ambil C ni sebagai berkada songsang. Aha. Tetapi C ni sebenarnya adalah graf berkurang secara linear. Manakala D dipanggil bertambah secara linear. Graf Y bertambah secara linear dengan X. Dia adalah dia punya ayat panjang kan. Ya. Dekat tip ni cikgu letakkan ayat yang ringkas sahaja. Okay, jadi, kalau tengok jawapannya, sepatutnya ialah B. Bukan C. Ramai murid salah anggap dia ambil C sebagai berkada songsang. Okey. Soalan yang seterusnya. Setiap objek tetap berada dalam keadaan rehat atau gerakan seragam dalam garis lurus kecuali jika terpaksa mengubah keadaan itu dengan daya luar yang dikenakan padanya. Hmm. Okey, sekarang kita kareskan kata kunci kata kuncinya di sini adalah tetap. Maksudnya kita boleh kata objek itu akan berada tetap dalam keadaan asalnya. Yeah. Kalau tak ada apa-apa yang bagi kacau dekat dia. Yeah, Senang betul. kita cakap macam <laughs> tu. Okey. So tetap berada. Jadi kita akan tengok apakah pilihan jawapan yang ada? Hukum gerakan Newton pertama, hukum gerakan Newton kedua, prinsip keabadian tenaga, prinsip keabadian momentum. Apakah yang berkait dengan yang tetap tadi? Okey, cikgu kongsikan tip. Okey, cikgu tulis HN1 untuk hukum Newton 1. Hukum gerakan Newton 1 itulah. Yeah. Okey, yang berkait uh, ataupun sinonim dengan inersia. Apa dia inersia? Okey, tak tahu. Kita tengok dulu. Hukum Newton kedua yang sinonim dengan uh, F sama dengan MA. Kemudian ke uh, prinsip keabadian tenaga. Keabadian tenaga ni bermaksud tenaga sebelum tindak balas sama dengan tenaga selepas tidak balas. Sebab itu ada perkataan abadi di situ. Okey, yeah. Keabadian momentum pula adalah yang berkaitan dengan momentum sebelum pelanggaran sama dengan momentum selepas pelanggaran. Okey, sekarang kita tengok daripada tip cikgu, apa yang ada kaitan dengan berada tetap? Berada tetap. Okey, kalau kita tengok, ini berada tetap ke? Tengok daripada bawah. Eh? Momentum. Tak berada tetap keabadian tenaga tidak berada tetap juga. Hukum gerakan Newton kedua pun tidak berada tetap. Okay? Kerana yang dinyatakan tadi adalah hukum gerakan Newton pertama yang sinonim dengan inersia. Apa dia inersia? Inilah dia. Inilah dia inersia. Inilah ah. dia pernyataan yang berkait dengan hukum Newton pertama. Ya, okay, itu adalah satu cara untuk mengenal pasti jawapan. Pangkah yang salah hmm? untuk dapatkan jawapan yang betul. Okey. Okey. Kita tengok soalan contoh kelima dari tajuk kegravitian. Rajah menunjukkan luas yang dicakup dalam masa yang sama di kawasan PQR dan XYZ bagi suatu planet yang berputar mengelilingi matahari. Antara berikut yang manakah benar tentang luas PQR dan XYZ? Hmm, nampak macam susah soalan ni, hmm. tapi soalan ini berada pada soalan aras rendah untuk mengingat, okay? okay. Kerana um, soalan tadi murid-murid boleh jawab jika murid-murid tahu tentang hukum Kepler. Hukum Kepler yang, yang pertama berkaitan dengan bentuk bentuk elips. Yang kedua berkaitan dengan luas yang sama dan yang ketiga adalah tentang tempoh dan juga jejari. Kalau tengok gambar tadi, tentang apa tu Sean agaknya? Yang ini kan, ini ya. tentang luas. So jadi apa yang kita boleh kata kat sini yang berkaitan dengan luas iaitu hukum Kepler yang kedua jawapannya A. Hmm. Oh. Okey. Cikgu akan teruskan kepada soalan contoh yang keenam. Rajah menunjukkan termometer klinik. Ada termometer. Termometer klinik digunakan untuk mengukur suhu badan seorang pesakit. Apakah konsep fizik yang diaplikasikan dalam termometer? Bila demam guna termometer untuk uh, semak suhu, nak ya. ukur suhu. Okey, tip yang cikgu berikan, yang pertama cikgu ikut ABCD ni dekat tip cikgu. Okey, muatan haba tentu. Muatan haba tentu adalah tadi, perubahan kuantiti haba yang diperlukan. Okey, tak ada kaitan dengan termometer. Keseimbangan terma. Mungkin sebab keseimbangan terma ni maksudnya adalah pemindahan haba bersih sifar. Suhunya mesti sama. Okey? Yang C pula, haba pendam tentu pelakuran. Pelakuran melibatkan perubahan fizikal daripada pepejal ke cecair manakala penguapan ni adalah perubahan daripada cecair dan gas. Jadi di sini kalau kita tengok termometer suhu sama. Kena tahu masih ya. di bawah soalan aras rendah iaitu mengingat dan memahami. Ini adalah satu contoh soalan yang cikgu ambil. Soalan seterusnya soalan yang ketujuh, Raja menunjukkan dua tapak perkemahan yang dipisahkan oleh sebuah tasik. Ketika awal pagi, bunyi eh, dia cakap bunyi dari tapak perkemahan dapat didengari dengan jelas. Fenomena manakah yang menerangkan situasi ini? Kalau kita tengok dekat sini dia, dia ada cakap tentang awal pagi dan juga tentang bunyi. Maksudnya ini adalah berkaitan dengan gelombang. Bunyi. Okay. okay. Awal pagi dia nak cakap di sini ada perbezaan ketumpatan udara. Jadi kita tengok tip. Tengok ada tak berkaitan dengan pantulan? Pantulan ni ada perubahan arah uh, yang uh, uh, perubahan arah sebab ada penghalang. Okey. Yeah macam tadi tak ada penghalang. Okey. Kemudian kita tengok pembiasan, ubah arah yang disebabkan oleh halaju. Okey. Interference adalah superposisi dua gelombang. Manakala pembelawan ialah penyebaran gelombang. Kalau kita tak payah uh, apa tengok dengan lebih lanjut pun kita dah boleh dapat jawapan dah sebenarnya. Kalau tengok tadi, soalannya adalah berkaitan dengan gelombang bunyi yang berbeza ketupatan. Jadi Memang terus kita dapat jawapannya pembiasan, sebab tak ada kaitan langsung dengan pantulan dan ini tak ada tak ada superposisi dua gelombang dan tiada uh, pembelawan juga, Okey. Jadi dia ialah pem, uh, soalan ini ialah pembiasan gelombang jawapan dia. Okey, so kemudian kita pergi kepada soalan contoh yang ke-8. Antara fenomena berikut, manakah menunjukkan daya dalam keseimbangan? Jadi, dekat sini murid-murid kena tahu. Murid-murid kena tahu apakah yang dimaksudkan dengan daya dalam keseimbangan. Cikgu kongsikan tip iaitu uh, daya dalam keseimbangan ini maksudnya... ...daya paduannya sifar. Uh, objek itu berada dalam keadaan pegun atau bergerak dengan halaju seragam. Jadi kita tengok satu persatu. A, sebuah bingkai gambar digantung pada dinding. B. Sebiji uh, sebiji kelapa jatuh dari pokok, jatuh. Masih uh, tak pegun, tak bergerak dengan halaju seragam juga. Ya. Sebuah kapal terbang berlepas dari landasan pun bukan, sebuah kapal belayar di laut pun bukan. Kalau kita tengok yang hampir dengan apa yang tip cikgu bagi adalah A. Sebab A adalah pegun. Okey. Okay. Soalan contoh yang kesembilan. Alat manakah berasaskan prinsip Pascal? Okey, prinsip prinsip-prinsip uh, ni murid-murid kena tahu kan. Jadi senang kita nak tengok dekat sini adalah aplikasi yang sinonim dengan sesuatu prinsip. Enjin enjin jet. Jet kan? Enjin jet. Okey, enjin jet ni sinonim dengan prinsip keabadian momentum. Hidrometer dan juga belon udara panas memang tak lari daripada daya apungan iaitu prinsip archimedes dan akhir sekali adalah jet hidrolik inilah jawapannya kerana jet hidrolik ini memang sinonim sangat dengan prinsip pascal kena yeah. tahu ini adalah soalan aras rendah kalau tak tahu maka tak boleh nak jawab <laughs> okey soalan contoh ke 10 graf menunjukkan hubungan antara beza keupayaan yang ini v dengan arus yang ini I bagi empat konduktor berlainan iaitu J, K, L dan M. Konduktor manakah mempunyai rintangan paling tinggi? Okey, kalau tengok dekat sini, kecerunan graf adalah bersamaan dengan rintangan. Jadi, uh, bila nak rintangan yang paling tinggi, maksudnya kecerunannya mesti kecerunan yang paling tinggi. Jadi kita tengok J, K, L, M, J lah yang mempunyai kecerunan paling tinggi, maka J lah jawapannya. Jadi okay, dia sebenarnya ada pilihan jawapan lah A, B, C, D tu Tapi cikgu tak tulis dekat sini Cikgu terus bulatkan pada J je Okey soalan contoh yang ke-11 Rajah menunjukkan petua tangan kiri Fleming Jari telunjuk mewakili apa? Okey ini masih lagi di bawah aras rendah iaitu mengingat Selalu kalau kita tanya Daddy, anak mana? Oh iyalah Daya, medan magnet dan arus Daddy, anak mana? Okey, Aa, jadi kat sini teruslah kita boleh jawab jawapan dia. Dan magnet diwakili oleh jari telunjuk. Okey. Kita sampai kepada soalan yang ke-12. Rajah menunjukkan satu tindak balas nukleus. Tindak balas tersebut ialah ha ini apa tindak balas ni kan? Okey, tips dekat sini adalah pelakuran. Pelakuran ni murid-murid kena tahu nukleus ringan jadi berat. Pembelahan yang berat jadi ringan reputan pula ialah uh, daripada tak stabil jadi stabil dan akhir sekali adalah tentang separuh hayat iaitu tempoh uh, tempoh daripada uh, keadaan asal jadi separuh daripada keadaan asal tu sendiri okey jadi kalau kita tengok dekat sini uranium 235 pecah kepada dua terus dapat jawapanlah iaitu pembelahan nukleus oh, okay. ha ye tu Yeah. 12 soalan cikgu kongsikan hmm. untuk aras rendah ni. Ya. Yeah. Dan dengan uh, tips dan juga panduan yang diberikan oleh cikgu harap kita ataupun anda semua yang akan menduduki SPM nanti untuk kertas 1 bagi fizik anda akan dapat maksimum ataupun markah maksimum bagi kertas 1 bagi soalan aras Redang. rendah kita akan biasa ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 bujutan. Didik TV KPM. Satu minit ego. Ah, -ah. Timing okey kan? Perfect timing. Soalan aras serdahana. kualitatif kuantitatif. Thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. Lima slide. Eh, lima soalan. TV KPM anda sedang menonton sukses SPM 2021 pecutan dan untuk hari ini adalah mata pelajaran fizik kertas 1 dan untuk segmen ini kami akan memberikan tumpuan kepada soalan aras sederhana baiklah cikgu silakan baik cikgu akan teruskan dengan soalan aras sederhana dan soalan ini adalah berkaitan dengan soalan mengaplikasi pengetahuan secara kualitatif dan kuantitatif dalam bahasa mudah, kualitatif mengaplikasi pengetahuan dalam bentuk perkataan. Yeah. Manakala kuantitatif pula adalah mengaplikasi pengetahuan dalam bentuk nombor. Baik. Okey, kita tengok contoh soalan. Berdasarkan graf halaju masa, berapakah sesaran kereta dalam masa 14 saat? 14 saat dekat sini. Okey, murid-murid kena tahu bahawa untuk graf halaju masa, luas di bawah graf adalah bersamaan dengan sesaran. Jadi, cara untuk menyelesaikannya adalah uh, sesaran uh, graf ni adalah luas trapezium yang sebelah atas tolak dengan luas segitiga. Sebenarnya kalau murid-murid nak pecahkan kepada segitiga, segitiga dan segi empat pun boleh juga. Tetapi sebab murid-murid kan memang dah ambil fizik, ambil matematik tambahan dan belajar matematik. Jadi cikgu rasa tak ada masalah terus murid-murid gunakan luas trapezium, trapezium. sahaja. Okey, okay, jadi luas trapezium tolak dengan luas segitiga, maka murid-murid akan dapatlah 80 meter dekat sini. Okey, cikgu dah kongsikan dekat sini apakah luas trapezium tadi, iaitu setengah darab tinggi darab segi um, uh, sebenarnya hasil tambah dua sisi selari. Ah. Okey. <laughs> Sebab tu cikgu tulis BC tambah AD. Ya. Yeah. Okey. Kemudian tolak dengan Uh, luas segi tiga. Okay. Maka, murid-murid dapatlah jawapan. Dan pastikan tekan kalkulator dengan betul. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya, kita tengok soalan contoh ke-14. Rajah menunjukkan Abdul Latif bin Romli dalam acara Lompat Jauh. Teknik manakah yang beliau gunakan untuk mengurangkan kecederaan? Okey, cikgu, cikgu kongsikan tip di sini. Daya impuls. Ya, sebenarnya formula ni tak ada dekat depan. Tetapi formula ini dapat dijemukan daripada F sama dengan ma. Ya. Ha. Okey, Ini adalah formula untuk daya impak. Macam mana kita nak? Macam mana kita nak guna formula untuk jawab soalan berbentuk ayat? Sebab selalunya kita guna formula untuk menyelesaikan pengiraan. ha, ya. okay. Jadi dekat sini cikgu nak kongsikan tip bagaimana murid-murid nak guna. Sekarang kita tengok untuk daya impuls F. Okay. Daya impuls adalah F dan T adalah masa tindak balas. Masa tindak balas. Jadi, tadi kita kata nak kurangkan kecederaan bermaksud kena kurangkan daya. Daya perlu dikurangkan. Ya. Untuk mengurangkan daya, maka masa tindak balas perlu dipanjangkan. Okay, ini contoh, ini adalah uh, satu aplikasi dalam daya impuls. Satu lagi contoh lain yang cikgu boleh beri adalah uh, penggunaan uh, apa ni nama dia airbag. Ah airbag, airbag dalam, kereta, dalam kereta kan. Okey. Kalau airbag dalam kereta uh, nak kurangkan kecederaan mm -hmm. kena panjangkan masa tindak balas. Airbag ni tadi akan mengura, akan memanjangkan masa tindak balas. Jadi ambil masa sebelum uh, driver kena dekat steering kereta. Ya. Yeah. Okey. Jadi jawapan dekat sini kita tengok satu persatu yang manakah satu yang boleh memanjangkan masa tindak balas? Mendarat dengan satu kaki. Boleh ke? Tak eh. Uh -huh. Mendarat dengan meluruskan kaki. Tak boleh juga. C, menegakkan badan ketika mendarat. D, membengkokkan lutut ketika mendarat. Okay, jawapannya ialah D. D membekokkan lutut ketika mendarat sebab membekokkan lutut ni memanjangkan masa hentakan tadi. Ya, betul. Okey. Seterusnya, soalan contoh ke-15 daripada tajuk kegravitian. Rajah menunjukkan sebiji bola besi berjisim 0.2 kg diikat pada hujung tali yang diputarkan secara mengufuk oleh seorang murid. Jejari bulatan, yang ini adalah R, ialah 0.5 meter jika jejari berbola besi itu berputar dengan kelajuan malar. 4 meter sesaat. Hitungkan daya memusat. F juga. Ada banyak F. Okey, tadi jisim M. Okey, apa yang cikgu tunjukkan adalah bagaimana murid-murid boleh mengenal pasti kata kunci dalam soalan yang diberikan. Okey, kita tengok bagaimana cara untuk menyelesaikan soalan ini tadi. Okey, F sama dengan MV kuasa 2 per R. Mana cikgu dapat formula ni? Formula ni ada dekat buku soalan. Jadi, murid-murid boleh rujuk dekat buku soalan. Yeah. Buku soalan nanti ada formula so tengok dekat depan. Sebab itu sangat penting murid-murid kena tengok secara keseluruhan. Apakah formula yang diberikan dalam buku soalan? Apa formula yang tak ada? Yeah. Okay, kalau kamu tak pernah tengok soalan dek uh, formula dekat depan, kamu cuma tahu oh ada formula. Ha, tak apalah nanti guna. Tapi bila sampai hari kejadian tengok-tengok, eh kenapa tak ada formula? Cikgu kata ada formula. Ha, itu yang kata formula dekat depan tak guna. Jangan kata macam tu. Sebenarnya murid-murid yang salah kalau tak pergi tengok. Jadi, murid-murid kena pergi tengok formula apa yang ada, formula apa yang tak ada. Dan, kena tahu apakah maksud bagi setiap simbol. Baik, cikgu teruskan dengan penggantian. Hanya gantikan sahaja nilai-nilai yang telah kita dapat tadi dalam soalan. Masukkan sahaja dalam formula yang betul. Tekan kalkulator dan dapatlah 6.4 Newton. Oh. Okey? Okey. Seterusnya, soalan contoh 16. Gas yang berada di dalam bekas tertutup mempunyai tekanan 125 kPa, kilopascal. Tekanan ini simbolnya P. Pada suhu 30 darjah Celsius, yang ini adalah T. Tentukan suhu gas, T lagi. Ini T, ini P. Di dalam bekas itu, jika tekanannya meningkat kepada 201 kPa. Okey, sekali imbas baca ada dua tekanan, ya. ada dua suhu. Okey, sebenarnya ini adalah berkaitan dengan uh, gas, uh, hukum gas. Hukum gas ada tiga: Charles, Gay-Lussac dan juga hukum Boyle. Untuk mengingat dengan mudah tiga hukum gas ni, kita gunakan formula segi tiga hukum gas. Formula segi tiga hukum gas, cara cikgu mengingat, ini cikgu kongsikan cara cikgu ingat, Charles G bawa pasir broom terbalik. Charles G bawa pasir broom terbalik. So cara susun dia beginilah ikut susunan. Ha ni ke dalam macam ni. Okey, oh. okay. ha ikut susunan jangan salah susun. Nanti salah susun pula. Okey, Kemudian, murid-murid uh, tengok, kenal pasti dekat sini ada tekanan okay. dengan suhu, maka inilah formula yang perlu murid-murid gunakan. Ha. Ha. Oh. Kalau kalau soalan tanya, apakah hukum yang terlibat? Maka hukum tu tadi adalah hukum ini kan? Ini yeah. kan? Ha. Uh, hukum, geng, lu Oh, okey. Okey? Yeah. Alright. Sekarang kita tengok bagaimana untuk menyelesaikan soalan ini. Okey, bila tengok soalan ini tadi, ini adalah maklumat yang telah didapati daripada soalan. Uh, cikgu cikgu uh, sarankan untuk murid-murid tulis semula maklumat-maklumat tu. Okey, jadi sebab ada dua tekanan, ada dua suhu, maka kita akan guna P1T1P2T2 untuk mewakili setiap Simbol tadi. Kemudian aa, cikgu nak tengok, cikgu nak bawa murid-murid tengok kepada suhu. Okey, suhu di sini dalam darjah Celsius. Tetapi disebabkan ini adalah hukum gas, maka kita kena tukar kepada unit Kelvin. Okey, bila hukum gas kena tukar kepada unit Kelvin. Aa, di sinilah selalu kesalahan yang murid-murid lakukan. Tidak menukar unit daripada darjah Celsius kepada Kelvin. Untuk tukar unit tambahkan dengan 273. Untuk dapat, uh, yang ini untuk dapatkan kita kita kata suhu mutlak. Okey? Okay. Uh, jadi bila dah dapat dah maklumat ni gantikan ke dalam persamaan tadi. Bila dah ganti persamaan, uh, kamu akan dapat dalam bentuk Kelvin. Bila tengok jawapan dalam unit darjah Celsius. Okay. Jangan lupa untuk tukar semula daripada Kelvin kepada darjah Celsius dengan tolak semula 273. Tadi tambah sebab daripada darjah Celsius kepada Kelvin. Sekarang nak tukar daripada Kelvin ke darjah Celsius tolakkan. Jadi murid-murid akan dapat jawapan 214 214 darjah Celsius ni. Okey. Seterusnya, kita pergi kepada soalan contoh 17. Satu cahaya monokromatik dengan jarak gelombang. Jarak gelombang. Ini adalah lambda. Okey. Iaitu nilai dia 5 darab 10 kuasa negatif 7. Okey. Mengalami interference apabila bergerak melalui dua celahan. Pinggir-pinggir cerah dan gelap terbentuk pada skrin Pinggir-pinggir cerah terbentuk pada skrin yang berada satu meter daripada dua celah itu. Jarak antara dua pinggir gelap berturutan adalah 10 darab 10 kuasa negatif 3. Ya. Yeah. Okey, jadi tip di sini kena guna formula lambda sama AX per D. Okey, jadi dekat sini cikgu akan kongsikan tips bagaimana menggunakan scientific calculator dengan cara yang betul ke okay, cikgu ada paparan kalkulator uh, dekat situ tapi cikgu nak tunjuk sikit macam mana cara untuk murid-murid gunakan. Okey, kalau tengokkan dekat sini. Kalau tengokkan dekat sini, okey. 5 a uh, 5 darab 10 kuasa negatif 7. Ah ha, selalu murid-murid buat kesalahan dekat sini sebab tak guna macam cikgu punya paparan. Okey, sebab murid-murid selalu tekan darab. Okay, jadi sekarang cikgu nak tunjuk macam mana cara yang betul lima guna perkataan exp. Okey, sebab kalkulator ada beberapa jenis. Ada kalkulator yang memang dia guna exp ataupun dalam paparan yang sebelah lagi tu dia guna 10 kuasa negatif ni, negatif eh sorry. Neg darab 10 kuasa x. Okey, ataupun dia guna tadi Okey, kejap ya. Yeah. Alright. Eh, uh, cikgu boleh tak tolong alihkan kalkulator ke tengah sikit sebab takut sini. nanti ah uh, memang kat rumah tu tak nampak. Okey, ah, cikgu tolong kat sini boleh? Ah, baik. Okey, sebab cikgu nak, nak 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 nak, tengok nombor ni juga. Macam ni boleh? Ah, boleh. Okey. Jadi kita akan masukkan satu persatu. 5 darab 10 kuasa negatif negatif 7. Okey. Lepas tu tutup. Lepas tu darab 1. Darablah 1. Darab 1. Darab 1. Tak tulis pun tak apa sebenarnya. Okey, bahagi. Lepas tu, uh, tutup. Cikgu nak bahagi. Tekan dulu ni lah. Ya. Okey. Macam okay. ni kan? Okey, ah. lepas tu bahagi. Sepuluh darab kuasa. Sepuluh. Yang ni, tekan terus ni. Ah, Okey. Cikgu tulis macam mana ni. 10. Okey, sorry. Dar darab negatif 3. 3. Okey. Okay. Lain okay. jawapan dia. Okey. Apa yang cikgu nak tunjukkan dekat sini adalah 5 darab 10. Yang ini kan. Cikgu nak tunjuk dekat murid-murid adalah untuk menekan kuasa Murid untuk menekan kuasa ni, murid-murid tak perlu tekan, tak perlu tekan darab 10. Apa ah. yang cikgu nak cakap dekat sini adalah murid-murid tak perlu tekan darab 10. Okey, murid-murid tak perlu tekan darab 10. Ah ha, macam ni. Jangan tekan macam ni. Cikgu nak cikgu nak tekankan. Ah ha, jangan tekan macam ni. Yang ni salah cikgu ya. nak cakap. Yang ni salah, tak betul. Okey. Cara tekan dia ialah terus tekan pada nombor yang cikgu telah tunjukkan tadi. Ah ha, ha, itu cara dia. Sebab pada kalkulator ha. saintifik tu memang ada butang khas. Betul. Untuk, itu untuk yang inilah. cikgu nak kongsikan. Jadi ha. cikgu nak tekankan bahawa murid-murid kena guna terus apa butang khas yang telah ada. Ya. Jangan guna uh, tekan satu persatu darab 10 kuasa tu. itu, itu, uh, itu ya? ah itu sebenarnya yang cikgu nak kongsikan hari ini. Okay. Jadi uh, bila dah guna kalkulator tu dengan betul, murid-murid akan dapat jawapan seperti yang tertera pada skrin cikgu iaitu 5 darab 10 kuasa negatif 4. Okey, terima kasih cikgu. Dan dengan itu, harap anda semua boleh dapat makan maksimum bagi soalan aras sederhana. Dan sekarang ini kita akan berhasil ketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM Ah, Tapi jawapannya lain eh? Sebab bila kita tekan macam tu, dia tak keluar, dia dah jadi Bahagian itu dah jadi tolak Tolak-tolak dah jadi tambah Oh, jadi, okay, okay, okay Oh, that's why <tuk tangan> Okay, hi Boleh, boleh, boleh Okay ke tadi? Okay ke tu? Boleh, boleh Tak, tadi <tangan> tu Tak, <tangan> error eh? Tak, bukan error lah Macam sebab Bila tekan banyak kali tu Dia akan salah ni uh, Tapi jawapan dekat Tapi cikgu, kata, cikgu cover lah Cikgu uh, okay cover lah uh. Cikgu kata cikgu, kata, cikgu jawapan dia dah betul ah, cik ya. cikgu ah, yeah. Kalau macam buat eksperimen teknikal ah. tu biasa Didik TV KPM Kembali semula menonton sukses SPM 2021 pecutan di mana hari ini kita akan memberikan tumpuan kepada fizik kertas 1 dan sekarang ini kita akan berikan tumpuan ataupun fokus kepada soalan aras tinggi. Ha, kepada mereka yang rasa-rasanya memang macam susah sikit kan? Tak apa, dengan bantuan Cikgu Nisa anda bolehlah dapat soalan, bukan soalan tetapi markah maksimum bagi soalan aras tinggi. Baiklah Cikgu, okay. silakan. Ha, cikgu akan teruskan kepada beberapa contoh soalan aras tinggi. Okay, apa yang ada dalam soalan aras tinggi yang murid kata susah-susah sangat fizik ni? Ada lapan soalan je yang susah tu. Lapan soalan sahaja. Soalan susah dalam kertas fizik. Okay. Untuk murid-murid uh, yang nak skor A, uh, kat sini lah selalunya murid-murid yang nak skor A ni, dia akan betul-betul orang kata, orang kedah kata pulun. Pulun? Ah, pulun. Bukan pulut, pulun. pulun. Ah. <laughs> dia nak dia buat betul-betul lah. Dia buat sungguh-sungguh dekat bahagian sini. Ha. Okey, lapan soalan ni. Okey. Soalan aras tinggi ni adalah soalan menganalisis untuk membina satu konsep fizik. Kita tengok contoh yang pertama. Rajah menunjukkan tiga susunan spring P, Q dan R. Semua spring yang digunakan adalah sama. Perbandingan bagi jumlah pemanjangan Susunan spring P, Q dan R manakah yang betul apabila beban 400 gram digantung? Hmm. Okey, a uh, cikgu kongsikan dulu pilihan jawapan. Dia ada Q lebih besar daripada R, lebih besar ni. Dia ada A, dia ada B. Dia, dalam susunan maksudnya yang uh, daripada pemanjangan paling banyak kepada pemanjangan paling sikit. Okey. Okey. Jadi kita akan patah balik. Okey, patah balik dekat sini tadi. So kalau tengok dekat sini, uh, kita tengok. Kita tengok macam ni tak tahu apa benda kita nak buat kan. Mm -mm. okay, sekarang kita tengok uh, tip yang cikgu berikan, cikgu ambil daripada buku teks. Okey. Okey, daripada tajuk uh, daripada tajuk kekenyalan. Okey, sekarang kita tengok susunan spring ni boleh disusun secara sesiri ataupun selari. Okey, sekarang kita tengok kat sini apa yang disusun adalah secara selari. Jadi sebab tadi soalan adalah berkaitan dengan pemanjangan, maka kita ambil yang ini. Untuk pemanjangan sistem spring. Okey. Okay. Jadi kalau ada dua spring kita bagikan dengan dua lah. Beban tadi dia kata beban digantung 400 gram dikongsi oleh dua. Yeah. Ha, tu kata x bahagi dengan dua. Okey. Okey. Maka Uh, kita dapat... Kita tengok warna merah dulu. Okey, baik. Okey, warna merah dulu. Lepas tu, kita buat pula untuk Q. Kita kena buat satu persatu. Kalau tengok yang ni, X per dua. Bawah ni, X. Sebab dia ada satu je. Okey. Kita tambahkan, kita dapat 3X per dua. Okey, baik. Kemudian, kita buat untuk R. R ada empat spring. Hmm. Kita, kita buat X per empat. Yeah. Bawah ni ada dua spring. Maka, X per dua. Kita tambahkan kita dapat dekat sini 3x/4. Tengok. 4 yang ini 2, yang ini 2. Macam mana kita nak bandingkan? Sebab ah. tu kita kena tukar semua kepada nombor 4 ni okay. pecahan dia. Jadi bila kita bila kita bila kita dah kira, kita susunlah. Kalau kita susun, kita tengok yang mana yang paling besar nombor dia? Q. Tengok nombor Q. Jawapannya A. Taklah susah sangat. kan? <laughs> Okey soalan contoh ke sembilan belas menunjukkan graf V melawan I Untuk menentukan DGE dan rintangan dalam satu sel kering Pasangan manakah yang benar Okey sekarang kita tengok cikgu kongsikan tips Murid-murid kena tahu bahawa Ini kita nak analisis graf uh, Bandingkan saja dengan Y sama MX tambah C Okey uh, ni cikgu dah, dah kongsikan dekat sini Dengan persamaan Uh, DGE ni. Hubungan antara DGE dengan rintangan dalam. V sama dengan negatif IR. I tambah uh, dengan ni epsilon. Simbol ni dipanggil epsilon. Jadi uh, apa ni untuk uh, cut it short. Apa yang cikgu boleh katakan? Ini adalah pintasan Y sama dengan uh, beza ke uh, Sorry. Ini adalah DGE dan kecerunannya adalah rintangan dalam. Ini ber... Uh, tengok kepada tip yang telah cikgu kongsikan tadi. Okey, jadi kita bandingkan dengan jawapan, maka kita dapatlah tadi DGE dekat pintasan ni kecerunannya ialah rintangan dalam. Okey, jadi jawapannya adalah D. Okey. Okay. Sekarang adalah soalan yang terakhir. terakhir. Kan ini yeah. adalah soalan yang terakhir. Okey kalau kita tengok daripada tajuk elektronik sebuah litar sistem penggera kebakaran ni okey nak nak tahu apa ada dekat dekat PQ apa dekat RS TV dengan YZ so diberikan dekat sini satu contoh satu contoh pilihan okey cikgu kongsikan tip kalau kita tengok tip daripada buku teks tadi yang paling sesuai kita letak dekat PQ ni termister. dekat sini R R Ha, uh, sejenis uh, apa ni rintangan uh, perintang yeah. uh -huh. lepas tu yz yang inilah kemudian tv kan apa benda kat sini ni transistor okay, jadi kita bandingkan kalau kita tengok uh, kalau kita tengok tadi tengok yang ini confirm pq jadi dah salah tengok nombor 2 salah ah ha, pangkah dah Automati Habis ni mendapat <laughs> Jawapannya okay. eh, itulah jawapan dia ah ha. Okey, baiklah cikgu dan sebelum kita uh, mengakhiri segmen kita pada hari ini, mungkin cikgu boleh uh, kongsikan apakah rumusan daripada apa yang cikgu dah kongsikan pada hari ini dan juga kata-kata hmm. nasihat kepada okay. mereka yang akan menduduki SPM nanti. Right. Um apa yang cik, cikgu akan imbas kembali sedikit apa yang telah kita pelajari. Kita telah tengok format, kita telah tengok soalan aras rendah, aras sederhana dan juga aras tinggi. Apa yang cikgu boleh apa yang boleh cikgu nasihatkan kepada semua murid uh, semua murid di rumah untuk calon-calon SPM 2021, uh, janganlah terlalu kamu uh, tengok kepada yang susah sehingga kamu lupakan yang senang dalam peribahasa tu apa orang cakap yang dikendong berciciran yang dikejar tak dapat eh terbalik eh cikgu cakap yang dikejar tak dapat yang dikendong berciciran ah gitu okey yeah. ah jadi tengok yang senang tu fokuskan yang senang dah dapat yang senang dan pergi kepada soalan yang susah jadi cikgu doakan semua calon SPM 2021 yang menonton hari ini dapat dapat uh, result yang bagus dapat keputusan yang bagus nanti dan dapat menjawab dengan lebih yakin okey yeah. uh, cikgu tutupkan dengan di mana ada kemahuan di situ ada jalan Okay, Baik Cikgu, itu terima kasih Cikgu Nisa dan juga kepada mereka yang menonton sekarang Harap-harap panduan dan juga tips dan juga teknik menjawab yang dikongsi oleh Cikgu pada hari ini Akan anda gunakan nanti apabila menjawab soalan pada apabila anda menduduki SPM pada bulan Mac nanti Dan semoga berjaya kepada anda semua dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya